Kembali kepada Imam Malik ibn Anas, tuan-tuan. Salah satu sifat Imam Malik, apabila beliau memiliki apa namanya tadi niat yang sangat baik apabila menuntut ilmu, salah satu sifat yang lain Imam Malik adalah kelanjutan daripada sifat tersebut, beliau sangat takut berbincang berkenaan dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Beliau tak sembarang mengucapkan perkara-perkara melainkan apabila dipastikan kesahihannya terlebih dahulu. Beliau mesti memastikan perkara tersebut terlebih dahulu, baru kemudian keluarkan pengajaran, keluarkan fatwa dan lain sebagainya. Beliau tak pernah berkata tanpa persiapan dan tanpa dalil. Kalau beliau tak tahu, beliau akan katakan tak tahu, tak ada malu sama sekali. Kalau kita kan tuan-tuan ditanya satu perkara, lalu kemudian malu kalau saya cakap tak tahu. Tapi Imam Malik, dia akan katakan, kalau saya tak tahu, saya akan katakan tak tahu. Diriwayatkan oleh Haitsam ibn Jamil, seorang murid Imam Malik, beliau berkata, sami'tu Malikan su'ila an samanin wa arba'ina mas'alah fa ajaba fisnataini wa salasina minha bila adri. Kata Haitsam ibn Jamil, saya pernah melihat dan mendengar Imam Malik ditanya 48 soalan, 32 daripadanya beliau jawab dengan tak tahu. Jadi daripada soalan 48 soalan, 32 daripadanya beliau cakap tak tahu. Maknanya berapa yang beliau jawab, tuan-tuan? Kira-kira 10 atau apa, berapa puluh saja, tak sampai 20 pun soalan yang beliau jawab dengan pasti. 32 soalan beliau jawab saya tak tahu. Yang lebih hebat lagi, tuan-tuan, sebuah kisah diriwayatkan oleh Qadhi Iyad dalam kitab Tartibul Madarik berkenaan dengan Imam Malik. Pada satu ketika diceritakan seorang laki-laki datang daripada Maghrib. Maghrib ini jauh di luar Madinah. Jarak antara Madinah dengan Maghrib berpuluh-puluh kilometer. Dan pada zaman dahulu tak ada kapal terbang. Senanglah kalau pakai kapal terbang, sekarang kita cuma perlu 30 menit atau 1 jam saja. Akan tetapi perjalanan pada hari itu berpuluh-puluh kilometer. Seseorang laki-laki keluar daripada Maghrib untuk datang ke Madinah memerlukan masa berbulan-bulan, bukan berhari-hari. Apabila dia datang ke Madinah, orang ini sengaja datang ke Madinah karena mendengar kehebatan Imam Malik. Dan beliau membawa satu soalan daripada ahli negeri dia berkenaan sesuatu yang tak boleh dijawab oleh ulama pada negeri tersebut. Dia lalu datang ke Madinah sengaja nak tanya Imam Malik soalan tersebut. Apabila tiba di majlis Imam Malik, di hadapan ramai murid-murid Imam Malik, beliau letakkan unta, parking unta dia di luar, lalu kemudian beliau masuk ke dalam majlis tersebut. Beliau tanya di hadapan ramai orang. Dia berkata, wahai Imam Malik, saya adalah seorang utusan daripada negeri Maghrib. Ahli negeri saya bertanya satu soalan untuk tuan jawab. Tolong tuan jawab soalan tersebut. Kata Imam Malik, sila tanyakan soalan yang awak nak tanyakan. Soalannya adalah seperti ini. Tanyakan soalan tersebut. Imam Malik lalu berkata, soalan ini tak pernah berlaku di negeri kita. Dan soalan ini pun tak pernah diperbincangkan oleh guru-guru saya. Sekarang saya tak tahu jawaban soalan tersebut. Imam Malik tak malu-malu di hadapan ramai orang berkata, saya tak tahu. Sebab ini berkenaan dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan agama kita yang buat, tapi Allah Subhanahu wa taala yang turunkan kepada baginda Nabi. Dan kita tak boleh sembarang mengucapkan hukum hakam melainkan apabila ada sandarannya daripada Al-Quran dan Sunnah. Apabila ditanya soalan tersebut, sekali lagi jawaban Imam Malik, saya tak tahu masalah ni. Bagi saya masa satu malam, besok awak datang lagi kepada saya, insya Allah saya boleh jawab kalau ada jawaban yang saya boleh dapatkan. Orang ini pun pergi, tuan-tuan, menginap di mana, lalu besok paginya kembali datang ke majlis Imam Malik. Sekali lagi dia berkata, wahai Imam Malik, macam mana soalan saya? Apa jawapan bagi soalan tersebut? Kata Imam Malik, saya tak tahu. Orang jauh nih, dia jawab, saya tak tahu. Orang itu lalu berkata, Imam Malik, saya datang dari negeri yang jauh. Semua orang bercakap, Imam Malik adalah imam yang paling hebat pada hari ini.
apa yang nanti saya nak katakan ke orang kampung saya, kalau saya balik kembali ke kampung, soalan masih belum ada jawabannya. Apa nak saya kata kepada orang kampung saya? Kata Imam Malik, simple saja. Jawab kepada mereka, katakan kepada mereka bahwa Imam Malik tak tahu. Tanpa susah sangat. Nanti kalau orang kampung tanya awak, soalan ini kenapa? Belum ada jawaban juga. Awak sudah tanya Imam Malik ke belum? Jawab saja, Imam Malik tak tahu. Dia tak nak jaga image, dia tak nak jaga reputasi dia, dia tak nak tunjukkan bahwa dia imam yang paling hebat, dan dia tak nak tunjukkan bahwa saya tahu segalanya. Imam yang sangat tinggi ilmunya, akan tapi sangat tahu keadaan diri beliau.